Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Berita info penting hari ini daripada kumpulan wang simpanan pekerja. Bayaran iSinar bagi bulan September 2021 akan dibuat bermula 26 Ogos 2021. Info penting KWSP hari ini, iSinar Online, pengumuman penting, bayaran iSinar bagi bulan September akan dibuat bermula 26 Ogos 2021. Pengkreditan amount ke akaun bank ahli adalah dalam tempoh 1 hingga 3 hari bekerja, bergantung kepada prosedur bank. Dapatkan status bayaran terkini melalui iAccount ahli ataupun hubungi 0389224848 untuk pertanyaan berkaitan iSinar. Berikut merupakan info penting, berita terkini daripada kumpulan uang simpanan pekerja berkenaan dengan pembayaran iSinar untuk bulan September, di mana pembayaran akan dibuat ataupun akan dikreditkan bermula 26 Ogos 2021 hari ini mengikut prosedur bank Anda. Sekian berita hari ini, sekian info penting daripada saya. Terima kasih Malaysia.